waktu student dulu, waktu tengah belajar dulu, benda ni I hadapi dua kali. Yang pertama, waktu final semester time asasi. Nak jadikan cerita, I tak tahu kenapa I rasa penat sangat-sangat dengan apa yang I buat sekarang tu lah, iaitu study tu lah. I rasa penat, I rasa tak nak, I rasa nak give up, I rasa nak stop on that time juga. And nak jadikan cerita, waktu tu I ada business. So I fikir kalau I tak habis belajar, I boleh sambung je, boleh je buat je business without habiskan asasi tu lah. Okay, tapi I dah ambil apa ni, orang kata kalau nak berhenti belajar tu, kita ada surat menyurat yang perlu kita buat lah. I dah pergi office untuk ambil surat tu untuk isi. Memang dah isi separuh jalan lah. Tapi surat tu dia perlu ada pengesahan daripada kita punya advisor lah. So bila I pergi jumpa dia, advisor tu of course lah dia marah. Dia marah sebab dah final semester, siapa je tak marah kan? Dah almost 2 years kita study, lepas tu tiba-tiba nak berhenti macam tu je. Advisor tu kata, don't ever give up, don't ever stop because you are tired. So bila penat tu, just take a rest, tapi jangan pernah give up, jangan pernah berhenti terus sebab macam buang masa macam tu je. So bila I dengar balik apa yang advisor tu cakap, so kita ada semester break. So time semester break tu I macam cool down dululah, maksudnya berehat, chill-chill dulu. So baru kita continue to next sem untuk final semester asasi. Okay, I masuk degree semua tu macam biasa. Lepas tu benda ni berlaku lagi sekali. Dia macam, memang kita akan rasa je penat, sentiasa kita akan rasa penat, betul tak? Tapi yang ni dia macam memang, I tak tahulah orang lain pernah alami ke tak, tapi I sendiri I alami yang I tak nak buat apa-apa langsung. I just nak tidur, I tak nak keluar bilik, I tak nak buat apa-apa, tak nak fikir apa-apa. Kalau boleh makan pun I tak nak. And then benda ni I face lagi sekali waktu final semester time degree. Okay, lepas tu I memang tak buat pun. Minggu tu memang kita time tu kena cari hours untuk cukupkan hours kita punya internship tu lah. So I memang time tu I memang berehat, stop terus. Memang I macam memang stop. I kata I tak nak buat dah, I tak nak buat apa-apa, I nak balik rumah je time tu. I rasa macam I nak balik rumah. Okay, so time tu kawan-kawan sangat membantu. Diorang tolong, diorang listkan satu persatu apa yang I kena buat. So kat situ pun sebenarnya kawan tu sangat penting lah. Dan motivasi dalam diri kita tu pun kena sangat sangat kuat. Kalau tak, memang I balik rumah, memang I tak habiskan degree yang dah 4 tahun kita belajar. Tiba-tiba yang final week tu kita nak stop sebab give up. So memang time tu memang sia-sia lah kan kalau I berhenti. Alhamdulillah Allah pun bantu, kawan-kawan pun bantu. So I dapat teruskan dan habis degree dengan jayanya.